Spekulasi mengenai persaraan Tan Sri Haji Abdul Taib Mahmud semakin memuncak selepas Ketua Menteri Sarawak itu tidak menghadirkan diri ke beberapa majlis rasmi. Pada majlis penyampaian pingat perkhidmatan setia pagi tadi, beliau juga tidak hadir, menjadikannya kali kedua beliau menghantar wakil bagi menghadiri majlis itu. Cubaan untuk mendapatkan komen Abdul Taib sendiri berhubung isu itu masih gagal, selain beberapa pemimpin parti Barisan Nasional Sarawak juga enggan mengulas lanjut. Bagaimanapun, Timbalan Ketua Menteri Sarawak Tan Sri Dr. Alfred Jabu Numpang menjelaskan ia suatu perkara biasa bila Ketua Menteri mewakilkan anggota Kabinet Negeri sekiranya beliau mempunyai tugasan lain. There will be meeting, PBB, Barisan Nasional meeting. Okay. But this is special meeting, is it? Is it a special meeting? Yeah, it's a meeting. We have meeting, a normal meeting and then like a quite regular meeting. Okay. Menurut Speaker Dewan Undangan Negeri Sarawak, Datuk Muhammad Asfia Awang Nasar, beliau belum menerima sebarang agenda rasmi mesyuarat bagi mesyuarat Majlis Tertinggi Parti yang akan diadakan Sabtu ini. There is no agenda being distributed yet. Therefore, the agenda will be on ad hoc basis when we meet. There is no official agenda saying item 1, item 2, item 3. No, it will be on ad hoc basis. So yeah. There could be some surprises or whatnot on the day itself. No surprise is a surprise. Mereka ditemui selepas menghadiri majlis penyampaian pingat perkhidmatan setia di Dewan Undangan Negeri Sarawak. Pada Rabu, Abdul Taib tidak hadir ke majlis makan malam penghargaan sebuah agensi di Kuching dan hanya menghantar wakilnya, Menteri Perancangan Sumber dan Alam Sekitar Sarawak, Datuk Sri Awang Tengah Ali Hassan. Awang Tengah bagaimanapun enggan memberikan sebarang komen berhubung peletakan jawatan Abdul Taib. Empat nama termasuk Awang Tengah disebut untuk menggantikan Abdul Taib menjadi Ketua Menteri, iaitu Datuk Sri Abang Johari Tun Openg, Tan Sri Adnan Satim dan Datuk Effendi Nawawi.